Sementara itu, Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak telah meluluskan Ordinan Warisan Sarawak yang baharu pada 2019 sebagai usaha melindungi dan mempertahankan warisan budaya negeri ini. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Zuhari berkata kelulusan ordinan baru itu kerana terdapat keperluan untuk undang-undang warisan yang lebih baik dan sistem yang boleh dilaksanakan untuk menangani skop warisan yang lebih luas berhubung dengan perlindungan, pemuliharaan dan pemeliharaan kekayaan warisan negeri. Katanya ordinan baru yang menggantikan Ordinan Warisan Budaya Sarawak 1993 sebelum ini telah diwartakan pada 13 Disember 2019 dan akhirnya berkuat kuasa pada 1 Mac 2022. The Sarawak State Legislative Assembly approved a new heritage ordinance in October 2019. As there is a need for a better heritage law and workable system to address a broader scope of heritage in relation to the protection, conservation and preservation of the state's rich heritage. The Sarawak Heritage Ordinance 2029, which replaced the previous Sarawak Cultural Heritage Ordinance 1993, was gazetted on the 13th December 2019 and finally coming to force on the 1st March 2022. Beliau berkata demikian dalam teks ucapannya yang dibacakan oleh Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Dato' John Sikitayai ketika merasmikan Persidangan Pemuliharaan Warisan dan Budaya Antarabangsa INHERIT 2023 di Universiti Teknologi Sarawak UTS Sibu pada Rabu. Premier Sarawak menambah terdapat satu lagi inisiatif untuk memastikan pemuliharaan warisan iaitu pemetaan zon dan denai warisan. Ujarnya di Kuching saja terdapat beberapa denai warisan di sekitar Mercu Tanda Bandar yang paling penting di kedua-dua belah sungai seperti kampung atau kampung yang tenang, Astana, Dewan Undangan Negeri, di Tebing Utara, Menara Bulat, Memorial Brook dan Old Court House di Tebing Selatan. Another initiative to ensure the preservation of our heritage and legacy is the mapping of heritage zones and trails. In Kuching alone, we have several heritage trails that will take you around the city's most significant landmark on both sides of the river, such as surrounding kampongs and villages, the Astana and the Dewan Undangan Negeri on the North Bank, and the Aram Tower, the Brook Memorial and Old Court House on the South Bank. In addition to helping us promote sustainability and tourism, highlights our diverse heritage sites and ensure preservation of cultural treasures, this will never also drive the state's economic growth. Kira-kira 300 peserta tempatan dan luar negara mengambil bahagian dalam persidangan 2 hari anjuran UTS itu.